depan, satu. Bomber down. Astaga, bisa minus gitu. Empat belas. Nice. I'm out. Attack reload. Defusing enemy bomb. Objective complete. Matching. Attack reload. Matching. Low, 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 low. Sniper. Good job. Enemy contact. Welcome. C4 carrier down. Bomber down. Wipe down all enemies. Mission complete. Luar kanan. Masih. Tiga. Good copy. Heading to Alpha site. Dua.
Pulang satu, dua satu. Dua dua, tiga tiga. Semangat satu. Tiga satu. Tiga tiga lagi. C4 carrier down. Objective almost complete. Objective complete. Matching. Tag reload. I'm out. Tag reload. Map change. Google palingan di tiga. Tiga. Kanan. Masih di situ. Di kanan, lebih. Kanan, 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 kanan. Tiga belas biji. Di tujuh, sembilan. Kan AWP. Delapan. Gimana itu? Sepuluh, sepuluh. Sepuluh ya, sepuluh. Baik, Matt ya. Depan lu, Will. Aduh, lepas. Dor. Asfik, depan lu. Dor. Dor. Mission failed. Ini klan Vietnam nih. Google. Grenade. Dua lagi ke mana? Di lapan. Close to the area. Enemy contact. Mana? Objective almost complete. Good job on this mission. I'm out. Tag reload. Map change. I'm out. Map change. Tag reload. Map change. I'm out. Good job. Terakhir dia. Last dia ya. You won this match. Good job.